extra knowledge. Tetapi kalau dia itu membeli dalam satu set bersalin yang dikeluarkan oleh HPA itu, sudah kita berikan itu ubat periuknya. Ya, ubat periuk. Jadi ubat periuk dah sedia ada dalam bentuk bunjut itu yang kita ikat itu, jadi kita rebuskan, kita minum ubat itu. Itu adalah di antaranya. Dan ubat-ubat ya, ubat-ubat lepas bersalin ini, lihat ya, biasanya orang ambil misal kata adalah makjun atau pil lah, bahasa kita bahasa pil ni. Pil biasanya orang ambil selepas 3 hari bersalin, baru dia ambil obat tersebut. Tetapi di dalam pengubatan kita ya, di dalam set bersalin itu ada ubat periuk. Ubat periuk tu ada 4 yang dimasukkan di situ. Kita rebus sekali dengan kain-kainnya yang ikat itu, rebus dan airnya itu kita minum. Hari yang ketiga kita minum. Ya, hari ketiga kita minum, kita rebus, kita minum, insya-Allah badan akan jadi pulih dan banyak angin keluar. Ya, banyak angin keluar dan mata kita jadi terang. Baik. Kemudian ada makjun di situ, ada pil A, A dan B. Itu kita ambil lah seterusnya dan seterus sampai habislah. Sampai habis tu biasanya 40 hari habis, insya-Allah. Kalau sudah tidak ada macam mana? Kalau kita tidak ada set bersalin itu, ingat kalau tidak ada minyak yang kita nak guna tadi, minyak bubut ataupun kita gunakan MPH. Yang kedua, kita tidak ada pil, kita boleh gunakan kapsul Radik dan kapsul Paramaria. Paramaria 1, kapsul Radik 1 ataupun Paramaria 1, kapsul 7 angin 1. 2 itu yang kita ambil. Itu sangat-sangat penting ya, sangat-sangat penting supaya badan kita menjadi jadi segar. Tapi salah satu lagi iaitu kita kena ambil teh herba pegaga. Pegaga, teh herba itu adalah salah satunya ialah disebut sebagai minuman selepas bersalin. Ini dikenali di dunia. Dipanggil miracle herb. Ya, miracle herb di mana orang lepas bersalin itu satu sekalinya ialah kita nak bersihkan darah. Yang kedua nak bersihkan luka. Luka di dalam dan luka di luar. Luka di dalam itu penting, bekas keluar anak itu penting itu. Macam mana kita nak hilangkan luka? Itulah pegaga. Tetapi ingat betul-betul pegaga ini kalau orang itu tidak ada darah rendah, tidak jadi masalah. Tapi kalau dia ada darah rendah, ambil pegaga, dia pusing. Dia jadi pusing begitu. Ingat, itu bukan mesti kita kena tinggal pegaga. Jangan tinggal pegaga. Lepas bersalin, jangan tinggal pegaga. Pegaga itu dah diukirkan. Elok di luar, bagus di dalam. Jadi kita ambil gitu, tetapi tambahkan dalam pegaga tersebut madu lebah. Ya, dalam air teh pegaga tadi tambahkan madu lebah. Dia tidak akan mempunyai masalah kalau darah rendah pun. Itu penting. Jadi oleh sebab itu di dalam itu kita bagikan pegaga, dan kalau tuan-tuan tak ada, bapa ibu tidak ada ya, kita gunakan spirulina. Penting. Atau seperti Pak Haji sebutkan moringa. Oleh kerana kita moringa dan spirulina ini dia mengandungi zat yang tinggi. Zat besinya tinggi, mengatasi semua zat besi daripada tanaman-tanaman lain. Sama juga kenapa kita mengambil sawi. Sawi kerana nak dapatkan zat besinya. Jadi oleh sebab itu, maka kita juga apabila kita menggunakannya itu, maka bila kita gunakan moringa, bagus sekali. Tapi jangan ambil daunnya rebus terus. Kalau kita makan daunnya rebus terus, dia sakit sendi sebab dia terlalu dingin. Kita ambil yang dikeringkan, dibubukkan. Senang saja kalau ada di rumah kita daun moringa. Ya, Pak Haji sebutkan ya. Masa pergi di Lombok, banyak sekali daun